Kan. Hello. Hello. Kan mana dia buat dia kena sekat air. Dia dah sekat dah, tak boleh tak dalam. Sekat dah. Ah, zaman lama dulu dia buat macam Amsterdam kan. Oh, sistem Amsterdam. Ah, tak boleh. Sanjung lebih, tak boleh buat. Ah, sampan pun dah lepas. Okey. Ah, makna mungkin 10 kaki, 20 kaki. 10 meter, 20 meter lepas tu kena gali lagi, kena tambak lagi. Dia tak boleh dari sini ke sana kan. Ini tak lewat capaian. Kita bertimbang sendiri air pasir tu. Haa. Rekod lah. Rekod. Rekod Mekong. Kita punya sungai tu bukan sungai. Kalau negara lain tak panggil sungai lah. Panggil tributary. Haa. Kalau compare Menang Chu Phraya kan. Ah, so Mekong daripada punca air banyak. Kita mana punca dia ada gombak air banyak. Kita punca daripada hujan dia kan. Kalau hari tak hujan dia cetek lah. Dulu Ahmad Shah Tembakau Timbalan Menteri naik pun dia macam nak terbalik kan, dah kena pasir. Dia kena korek lagi sebab sungai tu dia tak level macam ni tau. Dia korek ke depan tu dah rendah lagi. Rendah tertimbul. Dia datang dari sini ke tebing sana sama level. Boleh. Ni tiada 10 meter dah tukar level. Banyak nak tiru negara lain tapi tak menjadi. Dah. Ha, jom. Balik. Ha. Okey, ni nak tunggu tu lagi lama tak? Tu tanya sebelah pula siapa ni. Siap. Hmm? Siap. Mari kau. Assalamualaikum, Mek. Dari mana, Mek? Ya. Dari mana? Dari Yalah. Oh, Yalah. Pasal Melayu dah? Ha, boleh. Boleh lah kecek Melayu. Boleh. Oh, itu nak tanya pun takut tak boleh kecek.